Okay, so for example 3, we have a particle undergoes simple harmonic motion along straight line completing 20 cycles in 2 seconds. The amplitude of the motion is 3 centimeter. At t is equals to 0 second, the particle is at equilibrium. Displacement to the right of O is considered to be positive. So contohnya kita ada satu objek yang akan undergo simple harmonic motion. Let's say kita ambil ini case pendulum lah untuk senang kita faham. So this is your pendulum. At equilibrium, position ini kita panggil O. Alright, at this particular point, T is equals to 0 second. The displacement to the right, maksudnya kalau awak tarik awak punya pendulum ini pergi ke kanan, kita cakap this direction, dia adalah positive X direction. Dia adalah positive X. Kalau awak tarik dia ke kanan. Alright, and then the question say write down an expression representing the displacement of the particle. Okay, selalunya sebelum kita start to write expression for any case, kita start dengan general equation dulu. So awak tulis dulu apa general equation untuk displacement. So you start with the general. General dia adalah X is equals to A sin omega T plus minus V. Okay, in every expression, dia hanya kena ada dua unknown sahaja, iaitu T dan juga X. Kalau equation of velocity, T dan juga V. Kalau equation untuk acceleration, T dan juga acceleration itu. Okay, yang lain semua adalah nilai yang kita wajib tahu dan kita kena wajib isi dekat dalam tu. Okay, so for this expression here, the only unknown you should have adalah X dan juga T. Other than that, awak kena substitute masuk nilai dia. So awak kena identify lah apa nilai A, apa nilai omega dan juga apa nilai V supaya you can get an expression for this case. So berdasarkan soalan, dia cakap 20 cycle in 2 second. Bila dia cakap 20 cycle in 2 second, you can get your period. Okay, macam mana kita nak dapat period dekat sini daripada 20 cycles in 2 second? By definition, period adalah time taken to complete one cycle. Masa yang diambil untuk complete one cycle. So sekarang dia dah cakap kita ada 20 cycle dan awak habiskan dalam masa 2 saat. So what is your period now? T sama dengan berapa? Anyone? Macam mana dapatkan T? Adik awak cakap ke saya tak dengar? Okay, Sherlyn cakap 2 pi over omega. Okay, 2 pi over omega. Omega pun awak tak tahu. Cari frekuensi. Okay, macam mana nak cari frekuensi? 1 over T. 1 over T. Masalahnya objektif kita dekat sini, T pun kita tak tahu. Oh ya kan betul Okay, juga. alright. Okay, I'll come back. Saya akan ikut style kamu lah. Maksudnya sekarang, apa yang kamu kena tahu adalah A, omega dan juga V. Okay, awak nak cari omega sekarang, betul? Maksudnya you're not using any information in the question yet. Kita tak tengok pada informasi diberi dalam soalan. Kita tengah fokus pada apa yang kita nak cari sahaja. Okay? First thing ada kat sini adalah kita nak cari A. Okay, first thing kita nak cari adalah A. Macam mana nak tahu apa nilai A? Dari soalan. Dalam soalan, yes, dia cakap amplitude 3 cm. So kita dah tahulah A kita adalah 3 cm. Okay, how about omega? Macam mana awak nak cari omega sekarang? Macam mana awak nak cari omega? Tadi somebody wrote T sama dengan 2 pi over omega lah. So basically omega adalah 2 pi over T. 2 pi over T. So maksudnya awak kena tahu T dekat sini. So my question is, how do you find your T?
Kenapa T sama dengan 2 Farah Ain? Ramai yang tulis 20 bahagi 2, 2 bahagi 20. Kenapa? Why are you dividing 2 with 20 and 20 with 22 ni? Yang mana satu betul? Dua bahagi Okay. 20 kan? Kita guna informasi dalam soalan. Dia kata 20 cycle in 2 second. Itu yang tadi saya tanya. Apa does this 20 cycle in 2 second represent? Basically satu period adalah time taken to complete one cycle. Masa yang diambil untuk complete satu cycle. Sekarang kita ada 2 saat masa yang kita guna. Tapi bukan untuk satu cycle. Kita complete 20 cycle dekat sini. Okay. Period adalah masa yang diambil untuk satu cycle. Tapi sekarang kita ada masa untuk 20 cycle. So sekarang daripada informasi 20 cycle into second ini, kita akan cuba cari kita punya period. Okay. So siapa bahagi siapa? 2 kena bahagi 20 ke 20 bahagi 2? 2 bagi 20 Miss. 2 bahagi 20. Yes, this is your period. Nak cari period, ambil saat yang diambil untuk 20 cycle itu, awak akan dapat time taken for one cycle sahaja. Sebab sekarang kita ada 2 saat untuk 20 cycle. Kita nak tahu how many second for one particular cycle dekat sini. Alright. So, awak pun bahagi, awak akan dapat period kamu sebanyak 0.1 second. Dah dapat period, awak boleh masukkan dekat sini untuk cari omega. 2 pi divided by 0.1. Okay, you should get pi lah kan? 20 pi radian per second. Okay, phi pula. Macam mana nak cari phi? Kamu punya A dengan omega, you find using the information in the question. Macam mana nak cari phi pula? X Siapa tu louder? pi over 2s. Pi over 2s. Pi over 2s. Okay, kurang tepat. Ni sama je kan if saya cari omega 20 pi. Ya, Farah Ain, sama saja. Okay, siapa yang tulis at t is equals to 0, x equals to 0? Okay, yes. This is the information yang awak dapat daripada soalan. Sebenarnya awak kena faham dulu apa itu phi. Phi dekat sini adalah dia akan cakap, dia adalah satu indicator that your oscillation of any simple harmonic motion ataupun any motion in your SHM ini bermula daripada mana. Okay, dia akan indicate whether pada saat t is equals to 0, your object is in equilibrium atau dia dah start daripada maksimum. Contoh kalau kita ambil graf lah kan. Okay, ini adalah koordinat 0, 0 kamu, iaitu bila x kamu kosong dan juga t kamu kosong, kamu berada dekat titik sini. Your object is going to be exactly at the origin here. Okay, objek kita akan ada dekat origin sini. Okay, however, kalau dia kata bila at t is equals to 0, your displacement, objek kamu bukan dekat 0 tapi objek kamu dah berada dekat maximum amplitude ataupun maximum displacement. Maksudnya dia berada dekat A. Your x is at A. So, kena alert bila t sama dengan kosong, objek kamu berada dekat mana? Adakah dia bermula dari kosong juga atau dia dah ada dekat maksimum? Kalau dia dekat maksimum, dia akan duduk atas sini. Bila t sama dengan kosong, x duduk dekat atas maksimum. Okay, so phi ini basically dia adalah indicator of where your object is going to start the oscillation. Kalau dia berada dekat 0, 0, bentuk graf kita akan dapat adalah begini. Tapi kalau dia berada dekat maksimum, bentuk graf yang kita akan dapat dekat sini adalah cos graph. Okay, so basically apa yang dia cuba sampaikan juga, your graph is going to start by pi over 2. Maksudnya objek kamu telah berada dekat maksimum sebelum lagi kita mula apa-apa
pergerakan dekat sini. Selalunya kita nak start, kita kena start daripada kosong tapi objek dah berada dekat maksimum. Itu. So you have to be able to identify this phi lah kan. So kena tahu macam mana nak cari phi untuk dapatkan expression. So kita akan guna informasi yang dia bagi dalam soalan iaitu at t is equals to 0 second, your object is at equilibrium. Dia cakap equilibrium position O. So next, apa yang kita akan buat adalah kita akan masukkan semua informasi yang kita tahu dulu untuk cari nilai phi dulu. So x is equals to 0 dulu. X is equals to 3 sin 20 pi t plus minus phi. Sekarang untuk cari phi, saya akan masukkan benda ni dekat sini. X0. Saya masukkan. X saya kosong. 3 sin 20 pi t saya pun kosong. Sebab bila t kosong, x kamu kosong. Plus minus phi. Okay. Dan awak tekan kalkulator, awak akan dapat ini kosong. So tinggal kosong bahagi dengan 3 sin. Kosong bahagi dengan 3 sin and then kamu akan ada 0 here sin phi. Akan ada begini. Okay. So nak dapatkan nilai phi kena shift sin kosong. Seolah-olah bawa sin itu ke kiri. So bila 3 go kita bawa ke kiri kita kena shift. Okay, so shift kosong dapat kosong. So your phi here is equals to 0. Bila phi is equals to 0, dia memberi maksud kata you do not have any shift in the graph. Maksudnya graf kamu tak perlu berubah posisi. Dia dah berada dekat kosong-kosong. Maksudnya memang awak start begini. Sebab graf yang kita nak adalah selalu sine graph sahaja. Tapi bila dia dah berada dekat maksimum, dia tak membentuk sine graph. Dia membentuk cos graph. Bila dia membentuk begini, kita kata ini adalah graph yang shifted. This is shifted graph. Okay, bila shifted graph dia akan ada nilai phi ini. Okay, kalau tak ada nilai phi, dia bukan shifted graph. Dia ngam-ngam bentuk sine cantik. Tak ada masalah. Okay, so once you have got that, dah tahu nilai phi, so sekarang kita boleh buat conclusion kita. Equation kita, expression yang dia nak akan jadi 3 sin 20 pi t tutup bracket. Sebab phi kita tahu kosong. Okay. And then you do not stop here. You have to write such that where x and t in centimeter and second respectively. Kita kena bagi tahu unit yang kita guna untuk displacement dan juga masa kita. Okay. Once dah dapat expression, you can now determine the displacement at t is equals to 1 over 16. So maksudnya kita ada general, kita ada equation of the question here sebanyak ini. So dia kata what is x at t is equals to 1 over 16 second. So kita masukkanlah semua dalam equation dia. X sama dengan, sebab kita nak cari x, 20 pi 1 over 16. Okay, tekan ini dulu and then signkan dia and then baru darab dengan 3. Remember, your calculator must be in radian mode. Siapa yang tak dapat jawapan? Sebab calculator bukan dalam radian mode. Okay, jelas? Jelas, Miss. Jelas, Miss. Jelas, Miss. Jelas nih. Miss. Okay, good. So next soalan dia sama, kali ni dia nak tahu apa masa bila particles kamu berada pada positive 1.5 cm. Sebab kita tahu objek kita akan undergo positive and negative displacement. Dia akan gerak ke kanan positif, ke kiri negatif. Kanan positif, kiri negatif. So dia dah cakap sekarang displacement dia adalah 1.5 tapi in the positive direction, iaitu ke kanan. So dia dah tahu apa masa yang diambil. So you're going to simply use back this same equation here. This is your expression. You're going to substitute your x now, 1.5 positive, dapatkan nilai
T kamu. Okay, kita buat cara dia masih sama dekat sini. Kamu akan ada X sama dengan 3 sin 20 pi T. So the question is what is T at X is equals to 1.5 cm. 1.5 3 sin 20 pi T. Okay, 1.5 bahagi dengan 3 dulu. Sin 20 pi T. Remember, kalkulator masih dalam mode radian. Sepanjang chapter 9, kalkulator dalam mode radian. Okay, lepas dapatkan 1.5 divide by 3 ni. Okay, kamu shift sign tahu tak? Tekan dalam kalkulator kamu, sin negatif 1 ni 0.5 samakan dengan 20 pi T. Dapatkan jawapan ni, bahagi dengan 20 pi untuk dapatkan nilai T kamu. Right? So next question 4. What you have here is, what is an equation describing the motion of a mass on the end of the spring which is stretched 8.8 cm from equilibrium position and then released from rest and whose period is 0.66 second. So sekarang dia suruh cari equation describing the motion. Okay, basically kita nak tahu inilah X ni sama dengan apa? Omega T plus minus V. Okay, so sekarang konsep kita sama, perlu cari A, omega dan juga V. Dia kata the spring is stretched 8.8 cm from the equilibrium position. So awak dah tarik dia pergi ke equilibrium position. Daripada equilibrium position, contoh ini spring kamu, ini waktu dia rehat. X is equals to 0. Okay, and then apa kamu buat adalah kamu tarik dia. Lepas kamu tarik dia, kamu dah stretch dia sebanyak 8.8 cm. At this particular point, dia at rest. Okay, sebab dia kata after you stretch, baru kamu release from rest. Maksudnya dekat kedudukan sini dia rehat. Dia tak ada apa-apa pergerakan. Okay, and then baru you release. So selalunya at rest, kita tak ukur masa lah kan, at the beginning. Maksudnya you kamu at the initial point. So dekat sini T kamu sama dengan kosong. Lepas tu baru kamu release untuk mulakan dia punya motion. Okay, you release to do the motion here. And then the period here given as 0.66 second. Okay, so macam mana kita nak tahu apa amplitude kita? Apa amplitude kita? 8.8. Okay, kenapa 8.8? Sebab kena tarik dari equilibrium point. Ya, sebab kena tarik dari equilibrium point. Sebab dia kata awal-awal tu, dia dah tarik objek kamu sebelum dia release objek itu. So bila dia dah tarik, selalu dia akan tarik up to maximum. Yang paling maximum dia boleh tarik, dia akan tarik sampai situ. Okay, so your 8.8 is your maximum displacement here. This is your amplitude. And then omega, tak ada masalah nak cari omega. Omega kita adalah 2 pi over 0.66, iaitu period kamu dekat sini. Kamu akan dapat omega kamu sebanyak, omega betul lah. Omega kamu sebanyak 9.52 radian per second. Kamu nak tinggal dalam pi pun boleh, tak ada masalah. Kalau nak kira habis pun boleh lah. Okay, and then dia suruh cari, kita kena cari V. Untuk cari V, kita tengok pada informasi dalam soalan. So before that, kita structure dulu equation kita. X sama dengan 8.8 sin 9.52 T plus minus V. So kita nak tahu apa nilai V, so kita kena have a substitution for the X and T. Kita kena cuba eliminate X dan T ini supaya kita boleh tahu at the beginning dia berada di mana. How does your graph start?
Sine graph juga ke atau cos graph? Kalau dia membentuk sine graph, phi kamu akan kosong sebab equation kita sine. Tapi kalau dia membentuk cos, sebab equation kita sine, dia akan ada plus minus phi dekat sini. Alright, and then kita tengok dalam soalan dia kata it is stretched from equilibrium position and then release from rest. So maksudnya bila T sama dengan kosong, objek kamu berada dekat kosong ataupun dekat maximum amplitude. Maximum amplitude. Dia dah berada dekat maximum. Yes, dia berada dekat 8.8. So the information we have now at T is equals to 0, your X is at 8.8 cm. Okay, so kalau kamu tengok soalan example 2 tadi, bila T sama dengan kosong, objek kamu pun berada di kosong. Sekarang dia kata tidak. Bila you want to start the motion, your object is already at maximum sebab kita dah tarik dan kita tahan dia, kita simpan dia dekat situ sebelum kita release to produce the motion. So you're going to have 8.8 is equals to 8.8 sine 9.52 darab kosong plus minus phi. So ini automatically kosong. And then you will end up with 8.8 bawa 8.8 ke kiri, 8.8 bahagi 8.8 dapat 1 sin phi. Okay, shift sin 1 dapat berapa? Kamu akan dapat, semua orang tekan kalkulator, dapat berapa? Shift sin 1. 1/2 pi. 1/2 pi, yes. Kamu akan dapat pi per 2 sebenarnya. Pi over 2. This is your phi. Okay, so now what happened here is your equation is basically x is equals to 8.8 sine 9.52 plus, tak ada minus sebab kamu dapat jawapan dekat sini positif. Bila kamu tekan kalkulator kamu memang dapat positif. If you were to get negative pi over 2, baru kita letak dekat sini negatif. Plus minus ini dia nak tunjuk dalam equation, general equation plus minus dia nak cakap boleh jadi leading by pi over 2 ataupun lagging by pi over 2. Either dia cepat atau dia lambat. Kalau dia cepat, positif. Kalau dia lambat, negatif. So bila awak tekan kalkulator memang dapat positif, maksudnya dekat sini jawapan kamu adalah positif pi over 2. Tapi bila kamu tekan kalkulator kamu dapat negatif dan kamu tulislah negatif pi over 2. And then where x and t in cm and second respectively. Alright, selesai, dah dapat equation. Next dia kata what will be the displacement after 1.8 second. So kita nak tahu apa nilai x bila t kamu adalah 1.52. X 8.8 sin 9.52 t dia cakap 1.8 second plus pi over 2. Okay, remember calculator in radian mode. Macam biasa buat yang dalam bracket dulu supaya kamu tak ada apa-apa kesalahan dekat sini. Buat dalam bracket. Darab 9.52 dengan 1.8, lepas tu plus pi over 2, dapatkan jawapan dia and then tekan sin jawapan itu. Dah dapat jawapan, tekan pula 8.8 darab dengan jawapan itu, you'll get your final answer. You should get negative 8.7. Remember unit dia adalah sentimeter. Okay semua? Miss. Okay, miss. Miss. Ya. Yeah. Alright.
Kita proceed dengan example 8 seterusnya. Okay, what we have here, a 0.35 kg mass at the end of a spring oscillates at 2.5 times per second with amplitude of 0.5 meter. Determine. So we have few questions here. So before that kita tengok balik apa kita ada dalam soalan. Kita ada mass dia sebanyak 0.38. This is your mass. And then dia cakap oscillates at 2.5 times per second. 2.5 times per second ni apa? Frequency, yes. 2.5 times per second sebab unit dia dekat sini adalah per second S negatif 1, iaitu ini adalah kamu punya frekuensi dekat sini dan dia kata dia oscillate 2.5 kali dalam masa 1 saat itu. Okay, and then we know the definition for frequency adalah number of oscillation in 1 second. So kita relate balik dengan dia punya definition. So this is your frequency and this is the amplitude. So dia suruh determine the velocity when it passes equilibrium point. So kita nak cari V dekat sini berapa. Bila apa? Syaratnya adalah when it passes equilibrium point. Apa informasi yang kita dapat? Apa maksud equilibrium point ni? What is your X at equilibrium point? Apa? 0. Apa yang 0? At equilibrium point. At equilibrium point tu apa maksud, apa informasi that you could gather daripada at equilibrium point? Aisyah cakap kosong. Okay Aisyah, apa yang kosong? X is equals to 0. Yes. Okay, ini adalah satu informasi. Okay, dia suruh cari velocity di mana. Dia kata dia nak tahu velocity at where bila kamu punya objek berada dekat equilibrium point. Maksudnya your X is equals to 0. X is equals to 0 does not mean your T is equals to 0. T boleh berada dekat mana-mana pun. Kita tak tahu. Adakah waktu X kosong, T kita pun kosong? No, we do not know that. Equilibrium point dekat sini dia hanya refer kepada displacement sahaja. Okay, so kita ada dua equation for velocity sebenarnya. Kita ada dua equation for velocity daripada derivation kita. If you remember, saya ada buat video untuk derive dekat situ. Okay, so setiap kali kamu derive, kamu akan end up with equation yang sama. If you were to start your X equation kamu dengan bentuk sign. Ini memang general lah dan selalu memang kita akan guna daripada sign ini. We'll start from here. Untuk derivation kita neglect part inilah supaya senang. Tapi dia tak kacau pun. So when you derive this one, you'll get your V such as A omega cos omega T. Okay, ini equation pertama untuk velocity. Equation kedua yang kita derive untuk velocity adalah V sama dengan plus minus omega square root A square minus X square. So kita ada dua equation. When to use this equation? Awak tengok. Kalau dia suruh cari V, dia bagi T dalam soalan, kita guna equation yang pertama. Tapi kalau dia bagi kalau dia suruh cari V, dia bagi X, awak akan guna equation yang kedua. Kenapa adalah sebab benda-benda lain dalam sesuatu equation dia akan diberi. Macam saya cakap, bila kita ada equation displacement, apa yang unknown adalah X dan juga T sahaja. Sebab as your T changes, your X is going to change. Yang lain adalah constant. Memang dia kena bagi dalam soalan ataupun akan ada informasi untuk kita cari A dan juga omega ini. Begitu juga untuk velocity. Okay, if you were to have expression for velocity, V is equals to A omega cos omega T, selalunya A omega dan juga omega ini akan diberi dalam soalan secara direct atau kita boleh cari. Okay.
And then apa yang kamu kena tahu adalah V ataupun T inilah. Sebab dua benda ini adalah related to each other. As your T changes, your V will change. Bila masa berubah, as your time is changing, your position, your speed, your acceleration of an object is definitely going to change. Because it's a periodic motion. So dalam soalan kita ni, dia kata cari V tapi dia bagi X. Dia suruh cari V tapi dia bagi X. So kita akan simply guna equation nombor 2. Equation yang kedua dekat sini. Sebab V sama dengan plus minus omega sert A square minus X square. Alright. A boleh cari dalam soalan, dia bagi A sama dengan 0.15. Maksudnya dia dah bagi A is 0.15 meter. Lepas tu omega pula boleh cari menggunakan informasi dalam soalan iaitu frekuensi kamu. Dia kata frekuensi adalah 2.5 times and your omega is related to frequency in this equation. So aku masukkan 2 pi darab dengan 2.5. Okay, 2 darab dengan 2.5 you get 5 pi here. So this is your radian settled. Okay, ini dua-dua kita dapat daripada soalan asas dia. Okay, soalan induk dia iaitu soalan A, dia suruh cari V tu. Sekarang kita masukkanlah. Dia kata omega 5 pi. Amplitude kamu adalah 0.15 square minus dengan dia kata syarat dekat sini cari velocity bila X sama dengan 0. Masukkan X kamu 0. Okay, 0.15 square tolak dengan 0 dapat 0.15 square. Square root cancel jadi 0.15. Darab dengan 5 pi. Tekan kalkulator awak akan dapat 2.36 ms negatif 1. Okey, plus minus ini jangan buang. Okey, jangan buang sebab kalau tengok soalan minta velocity ada magnitude dan direction. Ini magnitude kamu 2.35 ni hanya magnitude. Plus minus ini dia akan indicate whether your object is moving in the positive direction ataupun in the opposite direction to it. So kita kena kenalkan. Unless dalam soalan dia kata find the speed when it passes equilibrium point. Bila dia cakap speed, maka awak boleh tulis 2.36 sahaja sebab soalan memang minta magnitude sahaja. So we don't bother about the direction. Tapi kalau awak terlupa nak buang plus minus, masalah juga. Dia akan terima sahaja. Tak salah. Alright, next adalah the velocity when it is 0.1 meter from equilibrium. Dia suruh cari V. Okay, dia suruh cari V dekat sini. Kali ni dia kata dia berada pada jarak 0.1 meter from equilibrium. Apa maksud ini? 0.1 meter from equilibrium. Ini ada apa? X. X kamu, yes. Excellent. Ini adalah X kamu. So kita akan menggunakan, kalau saya akan stick to the same equation juga. Saya akan stick to the same equation. Sebab soalan bagi X sekarang adalah 0.1. Tadi X adalah 0. Sekarang X 0.1. So saya akan cari V saya guna masih equation yang sama. A square minus X square. Plus minus 5 pi 0.15 square tolak 0.1 square. Tekan kalkulator dapatlah jawapan plus minus 1.76. And then next dia minta total energy of the system. Okay, total energy adalah apa simbol kita associate dengan total energy? Apa simbol yang kita associate dengan total energy? E. E, capital E, excellent, yes, capital E dekat sini. Ya betul, kawan-kawan yang jawab dekat chat pun betul, capital E. So, apa equation untuk capital E? Capital E tu sama dengan apa? Half m omega square a square. Half m omega square A square. x square. A amplitude. Ini ke? Half m omega square x square. Ya,
Miss. Amplitude. A square. Yes, sebenarnya dia adalah A square. Dari mana kita dapat equation ini adalah sebenarnya kita dapat energy kita sama dengan kinetic energy plus potential energy. Mechanical energy is always kinetic energy plus potential energy. Benda ni bukan benda baru. Benda ni kita dah jumpa dalam chapter 5 juga. Dalam chapter 5 kamu belajar total energy sama dengan kinetic energy plus potential energy. Conservation of energy. Kita cakap E final sama dengan E initial. Betul tak? Konsep dia sama dekat sini. Tapi dekat sini kita tak sentuh part conservation of energy. Cuma kita tahu total energy kita sum up daripada kinetic dan juga potential. And as you can see, kita ada equation untuk kinetic dan potential yang baru in terms of simple harmonic motion. Di mana objek kita tengah buat periodic motion. Okay, so after you add these two, you will end up with your E is equal to half m omega square A square. Okay, so ini tak ada masalah. Mass dia dah bagi dalam soalan, omega kita dah tahu, amplitude pun kita dah tahu. Semua benda dah ada, tekan-tekan kalkulator boleh dapat terus jawapan. 1/2 mass 0.35. Omega kamu dekat sini adalah 5 pi square and then A kamu adalah 0.15 meter square. Okay, remember sebabkan E ini unit dia adalah joule. Joule ini is a standard unit yang kita dapat after multiplying all other in SI unit. Okay, after multiplying all other terms in the SI unit. So kalau dalam soalan kamu, amplitude ini dia bagi dalam unit sentimeter kena tukar pergi meter. So dalam soalan ni tak ada masalah lah, memang dia dah bagi tahu amplitude kita adalah 0.15 meter. Tapi kalau in sentimeter, tukar dulu, jangan pula tak tukar. Kena tukar baru boleh dapat unit yang joule punya jawapan. Kalau tak, awak akan dapat jawapan yang sama. Alright, finally dia kata the equation describing the motion of the mass assuming that at t is equals to 0, x at a maximum. Okay, so dia sudah dapatkan equation untuk x kamu. So kita akan start macam biasalah. A sin omega t plus minus p. Alright, awak masukkan nilai A dengan omega dulu. A kamu 0.15 sin omega kamu adalah 5 pi t plus minus p. Alright, apa syarat dia kata? Bila assuming that at t is equals to 0, okay, at t is equals to 0, x was at maximum. Maksudnya apa? Apa nilai x kita bila t sama dengan 0? 0.15. 0.15. Excellent. Sebab kita tahu dalam soalan dia kata amplitude adalah 0.15 and amplitude is the maximum displacement. Okay, x adalah displacement kamu. So bila dia kata x was at maximum, dia adalah 0.15. So saya nak kamu buat sendiri, selesaikan equation ini untuk dapatkan phi kamu berapa and then come up with an equation, awak submit nanti saya akan check. Okay, buat sendiri sebab kita dah buat 2 soalan on this. I don't want to feed you more on this, you should practice. Alright, next question. Boleh kan kita proceed? Boleh, Miss. Boleh. Boleh, Miss. Good. Kita akan masuk example 10. Okay, untuk example 10, the displacement x of a particles in simple harmonic motion varies with time t according to the equation x is equals to 2 cos 2 pi t, where x in centimeter and t in second. Sketch graph of displacement versus time. Okay, bila dia suruh sketch graph, kita kena ingat macam saya ada explain, dia kena wajib ada nama. Setiap graf macam setiap manusia lah, bila awak nampak manusia, manusia itu wujud dan manusia itu diberi nama. Okay, begitu juga bila kita nak lukis graf, graf ini dia kena ada nama dia. Okay, nama dia datang daripada, contoh bila dia kata displacement versus time, apa equation untuk displacement itu? Berdasarkan itulah kita lukis, itulah nama dia dekat sini. So kalau tak ada nama, susah untuk awak sketch. So you must always refer to the whatever name given here lah kan. So since kita nak sketch, saya dah lukis paksi X dan Y. Dia nak displacement versus time. So saya tulislah paksi saya X versus T. And then kita refer balik, ini adalah equation kita dan ini adalah unit yang diguna untuk equation kita iaitu sentimeter dan
second. Make sure you write this unit. Kalau tak ada unit, habis. Tak ada markah untuk paksi kamu. Hilang markah. And your equation now is x is equals to 2 cos 2 pi t. Alright. Sebelum kita start, kita compare dulu dengan general equation. Kenapa kita nak compare dengan general equation adalah sebab kita nak label paksi kita di mana kita nak dapatkan apa maximum amplitude dia dan juga apa period of the oscillation. Okay, kalau kamu tengok dalam general graph juga, saya tulis A dan juga negatif A. Dekat sini saya tulis T. Okay, bila kita sketch, kita tak boleh, contoh awak dah lukis bentuk lah kan, contoh awak lukis macam ni, awak tak boleh tinggal dia sebagai T dan juga A dekat sini. No. When you know the name of the graph, ini name ini name dia yang saya cakap. When you know the name, you should be able to identify all these terms. So kena cari. So setiap kali kita sketch, kena ada all this information, kena masukkan. Unless kalau dia tak bagi equation, dia suruh lukis yang general juga. Dekat sini bukan dia suruh lukis yang general, dia suruh lukis yang spesifik khas untuk kawan ini. Kawan yang bernama 2 cos 2 pi t ini. Okay, bila kita nak compare, kita belajar general equation kita adalah 2 sin pula. A sin omega t. Betul tak? Okay, ini yang kita belajar. So bila kita tengok, first thing awak tengok shape dia. Shape dia dah tak sama dekat sini. Okay, shape dia tak sama dekat sini. Okay, dia ada dua cara dekat sini. Bila shape dia tak sama, awak boleh kekalkan comparison dia dengan sin untuk dapatkan phi. Maksudnya bila awak tengok shape dah sama, shape dah tak sama, you should know dia akan ada phi dekat sini. Awak terus tambah supaya awak boleh compare. Okay. Alright. Ini agak tedious. This is a little tedious sikit. Boleh, tak salah nak buat. Boleh. Okay. Tapi saya nak ajar cara yang lebih senang sebab for you to derive all these things tak ada markah pun. So kita tak nak buang banyak masa dekat sini. Saya nak ajar shortcut iaitu bila kita tengok bentuk graf ini dah dalam bentuk cos, you can simply start your general equation with cos juga. Tak ada masalah. Maksudnya kita terus assume kita punya general equation pun bentuk asal dia adalah cos. Sebab dia punya bentuk equation dia masih sama iaitu dia kena ada amplitude, trigonometry dengan phase constant dia. Okay, dia kena ada amplitude, trigonometry dan juga phase constant dekat sini. So now kita assume kata general kita pun bentuk dia adalah cos. So kita tak ada masalah dekat sini lah. So kita boleh terus compare. So cos 2 pi t. So bila compare kita tengok A kamu adalah 2, omega kamu adalah 2 pi. Yang lain semua sama, x dengan x, cos dengan cos, t dengan t. Sebab ni saya suruh tukar shape jadi cos. Alright, so sekarang kita dah tahu amplitude kita adalah A. Amplitude kita adalah A. Amplitude kita adalah 2 cm dan juga omega kita adalah 2 pi. Daripada omega 2 pi ini cari period. Period adalah 2 pi bahagi dengan omega. 2 pi bahagi omega. Omega pun 2 pi. Maka dapatlah nilai dia 1 here. 1 second. So boleh label terus 1 saat dekat sini. Kalau 1 cycle 1 saat, half the cycle 0.5 second. Okay, and then amplitude kamu ini 2 positif, ini negatif. Okay, sekarang kita nak sketch Kita nak sketch, jangan lupa tengok balik pada graf kamu. Graf kita bentuknya macam mana. Ini bentuk sekarang adalah cos. Okay, dan kita tahu general graph basic yang kamu belajar dalam max cos kena start macam ni. This is how your cos graph is. So, awak pun akan start daripada atas terus. Sebab ini bukan sin graph ini adalah cos graph. So dia kena start daripada atas, naik, turun, naik pergi balik sini. This is your displacement versus time graph for 2 cos 2 pi t. So kalau kamu tengok, bentuk cos, lukisan kamu pun membentukkan yang cos juga. Kalau kamu kekalkan dia dalam sin, kamu tak akan dapat dia sin 2 pi sahaja. No, tidak. Apa yang kamu akan dapat adalah bila kamu tukar dia pergi sin, contoh, awak akan dapat adalah 2 sin 2 pi. Siapa yang tukarlah, awak boleh compare jawapan kamu dengan saya dekat sini. 2 sin plus pi over 2.
Okay, ini nama dia sama je dengan ini. Cos 2 pi t. Dia benda yang sama, cuma dia ada dua nama. Contoh macam kita ada Brandon Jackie dekat sini. Betul tak? Nama Brandon Jackie. So Brandon pun nama dia. Kalau nak panggil dia Jackie pun boleh. Dua-dua nama dia masih. Okay? Dua-dua nama dia. Macam tu juga dekat sini. Kalau nak guna sin boleh, cos boleh. Cuma bila sin dia kena ada plus pi over 2. Tapi bila cos dia tak ada plus pi over 2 itu. Okay? Sebab kalau kamu tengok sendirilah. Contohlah kalau equation ini dia guna x is equals to 2 sin 2 pi plus 2 pi over 2 ini. Kamu tengoklah adakah ini bentuk sin? Bukan kan? Ini adalah bentuk cos dekat sini. So kita tahu beza antara cos dengan sin adalah beza antara cos graph dan juga sin graph is always by pi over 2. Pi over 2 yang kita dah tinggal dekat depan. Okay, sepatutnya dia bentuk dia begini. Sampai sini saja kamu akan dapat sin. So your graph is basically have been shifted. Dia telah gerak ke depan. Okay, sebab tu saya tak nak kamu macam confused sangat. Sebab tu saya ajar general pun kita guna cos. Tak ada masalah, boleh. Cuma awak jangan confused lah. Ini cara mudah lah. Sebab kita tak nak complicatekan keadaan. Alright, next kita tengok velocity against time. Okay, to sketch velocity against time, your given equation in the question was x is equals to 2 cos 2 pi t. Okay, ini adalah equation yang dia bagi dalam soalan dan dia suruh sketch V versus T. Okay, bila V versus T, equation yang kita ada hanyalah X dekat sini. So apa yang awak kena buat adalah awak kena differentiate X untuk dapatkan V. Because you know the only relationship between X and V adalah by differentiating the X. So awak pun differentiate dx over dt, which is your velocity. Akan sama dengan cara nak differentiate dia. Okay. Yang dekat depan ni jangan kacau. Tulis balik 2. Tulis balik. Okay. And then dekat belakang ni jangan kacau juga. 2 pi t. Jangan kacau. Tulis balik. Lepas tu apa saja term yang awak ada di depan t ini, awak bawa dia ke depan. Awak bawa dia ke depan. Okay. Awak bawa dia ke depan. Jadi 2 pi duduk depan sini. And then your trigo ini kena differentiate. Kalau atas cos, bila differentiate dia akan jadi differentiate cos. Ini basic akan dapat negative sin. Kalau differentiate sin akan dapat cos. Differentiate sin dapat cos, differentiate cos dapat negative of the sin. So tulis negative, tulis sin. Okay, so now you got a equation for your V, iaitu negative 4 pi sin 2 pi t. Okay, so V yang kamu dapat adalah negative 4 pi sin 2 pi t. Ini equation kamu. Okay, sebelum kita sketch, kita nak compare dengan general equation. Untuk kita compare dengan general equation yang kamu belajar adalah A omega cos omega t. Kamu belajar ini sebab kamu start differentiate dia daripada X kamu yang sin. Sekarang tadi dekat soalan atas ni X kita general pun kita dah tukar pergi cos. Betul tak? So bila kita differentiate, kita boleh tukar ini juga terus pergi sin supaya shape mereka sama. Senang untuk kita compare. Itu saja. The reason saya suruh tukar supaya senang kita compare. Okay, bila nak compare ini akan jadi negatif juga. Senang kita compare. Because you started your X with A cos omega t. Maksudnya general equation kita start daripada yang cos. Okay, lepas tu awak buat apa? Bila awak compare ini dua, awak akan dapat A omega adalah negative 4 pi. Okay, negative 4 pi dekat sini. Ataupun awak ambil 4 pi sajalah, senang. Negatif tu kita biar untuk trigo kamu. 4 pi. Omega kamu dekat sini masih sama 2 pi. Okay, so bila omega sama
period kamu akan dapat 1 second jugalah, sama macam case atas sebab dia masih soalan asas dia masih sama. You are just differentiating them. Okay, dan bentuk dia adalah, bentuk kamu kalau kamu tengok bentuk kamu dekat sini adalah bentuk negative sign. Negative sign. Okay, bentuk kamu adalah negative sign graph. Okay, so before we sketch, kita pastikan unit dia sebab displacement tadi sentimeter, velocity akan jadi sentimeter per second. Ini kalau kamu tengok, general graph dia adalah A omega. So masukkan nilai A omega kamu iaitu 4 pi. Ini negative 4 pi. Okay, period kamu 0.5 second. Okay. So sekarang bila catch, kalau kamu tengok dia adalah negative sign graph. Kalau sign graph biasa ada begini. Sebab dia negative sign, kita start daripada bawah. Okay, kita akan start daripada bawah. So awak start daripada bawah, naik ke atas, pergi balik sini. Ini adalah graf untuk nama yang ini iaitu V sama dengan negative 4 pi sin 2 pi t. So kalau kamu tengok bentuk graf yang kamu lukis adalah bentuk sign yang terbalik. Betul tak? Sign yang terbalik adalah negative sign. Ini sign yang asal, ini sign yang terbalik. Kita flip dia. Alright, so untuk acceleration, so I will quickly give the equation here. Equation untuk acceleration akan jadi A sama dengan negative 8 pi square 2 pi darab dengan 4, 8, betul. Jadi cos pi t. Sama tak general equation kita? Sama. Sama Siapa yang tadi tak dapat, sekarang dah faham macam mana kamu buat X dengan V. Cuba buat untuk A. Cuba buat untuk A dan cuba dapatkanlah. Did you get this equation? Lepas tu bentuk graf kamu, dia kata graf kamu sekarang berbentuk adalah 8 pi square negatif 8 pi square 1 0.5. So bentuk graf kamu dekat sini, kalau kamu tengok dia adalah shape dia adalah cos tapi dia adalah negative cos. So graf cos biasa macam ni. Ini cos yang normal, standard kita belajar. Tapi kalau dia negative cos, dia kena terbalik, kita flip dia. Kita kena flip dia. So dia akan start daripada bawah, naik ke atas, turun bawah. Ini bentuk graph acceleration kamu. Nama dan graph acceleration kamu. Okay, pastikan you get this one. Nanti boleh cross check balik. Alright, next question kita. Example 11. Okay, sketch a graph of potential energy against displacement. Maksudnya kita nak graph, okay, untuk potential energy dan untuk graph energy lah basically. Untuk graph energy, paksi dia pula bukan paksi XY yang biasa. Paksi dia begini. Selalunya kita akan lukis paksi XY begini. But when it comes to potential energy, kinetic energy, ataupun total energy sekalipun, ini bentuk graf dia. This is how the exit look like lah. Exit dia dari segi paksi dia. Okay, so sekarang bila dia suruh sketch potential energy versus displacement, maksudnya paksi Y kamu adalah potential energy. Tulis siap-siap. Potential energy U, unit dia adalah joule. Sentiasa joule. And then displacement kamu dekat sini X. Kita tak tahu lagi unit dia, nanti kita tengok from the information in the question adakah dia sentimeter ataupun meter.
Dia kata for a horizontal spring whose spring constant is 95 Newton meter. Okay, spring constant 95 Newton meter ni adalah nilai untuk huruf apa dalam chapter ni? K. Yes, this is your K. Dalam potential energy kita akan ada term K. Okay, dalam potential energy kita akan ada term K which is the spring constant. Excellent. Has a mass of 55 gram on the end of it. Assume the spring was started with an initial amplitude of 2 cm. Okay, so dia dah kata amplitude dia adalah 2 cm. So whatever oscillation that your object does, paling maksimum dia boleh pergi sampai 2 cm. Whenever you sketch a graph of potential ataupun any energy with respect to displacement, any energy with respect to displacement, paksi displacement kamu akan ada maximum displacement dia on the left and on the right. Ini paling maksimum iaitu amplitude dia lah, kiri dengan kanan. So dalam soalan dia dah bagi nilai, so kita jangan tulis A, kita masukkan nilai dia iaitu 2 cm. 2, negative 2, unit dia adalah centimeter. Sebab dia so sketch Dia kata neglect the mass of the spring, any friction, bla bla bla. So sekarang kita tahu generally bentuk graf untuk potential energy is a smiley graph. Bentuk graf dia sentiasa kena smiley. Ini yang general. Dan bentuk dia sentiasa sama. You don't have to worry. For potential energy, kinetic energy, total energy, bentuk graf dia sama. Ini potential energy. Kalau kinetic energy dia terbalik. Ini kinetic energy. Kalau total energy, dia adalah ini. Tapi selalunya bila kita nak lukis total energy, kita kena lukis potential dan juga kinetic, semua sekali kena ada. Ini total energy kamu. Alright, so now kita akan lukis bentuk ni lah. So untuk lukis bentuk ni kita kena ada maksimum kiri kanan dia, which kita dah label sebenarnya 2 cm on each side. Next kita kena tahu adalah maksimum energy dia dekat atas sini. Kita nak tahu energy yang paling maksimum dia akan ada. Dekat sinilah. So kita nak cari nilai ni before you can sketch. Okay, when information is given in the question, you should be able to find those information baru kita sketch. Unless kalau memang kita tak dapat, nilai dia tak bagi, kita boleh label sebagai ini U maximum, ini A, ini negative A, tak ada masalah. Tapi bila kita boleh cari, kita masukkan nilai dia. So macam mana nak cari U maximum? Kita start dengan equation asas U. Apa equation potential energy? Potential energy U sama dengan Half M omega square X square. M Omega square. X square. Alright. Omega square X square. Okay. Ini general equation dia. So sekarang kalau awak tengok, kita nak tahu nilai U yang paling maksimum. Betul tak dekat sini? Nilai U yang paling maksimum. Nilai U yang paling maksimum berlaku dekat mana? Awak extend lah. Awak extend. Awak akan jumpa dekat sini, iaitu bila dia bersentuh titik 2 cm ini. So maksudnya when your X is equals to A, your U is equals to U maximum. Ini sentiasa, always valid. Okay, always. U paling maksimum akan berlaku bila your displacement is at highest displacement, maximum displacement, iaitu amplitude. Kalau awak rasa macam susah awak nak faham ataupun hafal benda ni, awak kaitkan dengan potential energy yang biasa kita buat. Potential energy biasa U adalah mgh. Ini yang paling basic, betul tak? H adalah apa? Ketinggian, betul tak? Potential energy kamu akan lebih besar kalaulah objek kamu berada pada kedudukan yang sangat-sangat. So as you go high up, you will have a greater potential energy. So dekat sini dalam kes objek yang tengah oscillate, yang tengah buat periodic motion, dia akan ada satu titik saja yang paling maksimum dia boleh pergi. Okay, maksudnya itulah H yang paling maksimum kamu. Your maximum displacement kamu, amplitude kamu. So your U will become maximum at that displacement. So, awak pun substitute masuk, dapatkan nilai energi kamu, lepas tu masukkan dekat sinilah. So tekan kalkulator 1/2. Darab dengan math kamu 55 gram, tukar pergi kg. Okay, kena tukar pergi kg dekat sini. Sebab J kamu, U kamu potential energy dalam unit joule.
And then darab dengan omega. Okay, omega dekat sini tak ada. Omega tak ada. Kalau kamu tengok dia bagi K sahaja dalam soalan. So awak pergi balik dekat nota awak, awak akan tengok ada relationship antara M, omega dan juga K. Apalah relationship antara M, omega dan juga K? Anyone? K equals to M omega square. Ya, K is equals to M omega square. So nak tak nak awak kena hafal juga benda ni supaya bila omega tak diberi, K diberi, you know you are going to use the term K in the equation. So you're going to simply write this equation such that 1/2 K X square. Itu sahaja. So 1/2 darab dengan K kamu adalah 95, X kamu adalah 2. Make sure you change to meter. Kamu akan dapat 0.95, betul tak? Saya tak square, saya rasa 2 eksponen square darab. No, it's 0.019 joule, sorry. 0.019. So pastikan kamu label. You have to label sebab benda ni semua akan ada markah. So bila dia bagi markah, contoh soalan graf ni 2 markah. Okay, dia akan tengok, first thing adalah dia akan tengok paksi. Bila dia tengok paksi, dia bukan hanya tengok ini dan ini. Bukan hanya kepada kamu labeling the X axis, Y axis represent apa with the unit. Dia juga akan tengok did you substitute the correct value here. Semua ni betul, baru 1 markah. Kalau salah satu, contoh terlupa, tertinggi, habis, hilang. Tak ada 1 markah ni. And then dia akan tengok pada bentuk. Bentuk betul, another 1 mark. Okay, and then next question adalah example 12 here. Okay, ini adalah paling ramai tanya. A 2 kg body oscillates in simple harmonic motion. If its kinetic energy K changes with the displacement K as shown in figure 9.4, find the amplitude, amplitude adalah A, the period T dan juga maximum acceleration, dia nak A maximum. Okay, ini benda yang dia nak. Okay, bila awak tengok graf ni, awak kena compare. Whenever you see any graph, you compare dengan general equation so that you can get the information. That is what you should do all the time untuk chapter 9 ini. Okay, so kalau kamu tengok dia adalah graf K versus X. K versus X. Okay, general equation, general graph untuk K versus X sama juga. Ada K, ada X, bentuk dia begini. Okay, inilah betul lah, inilah bentuk dia. Cuma awak kena faham apa term-term yang ditulis dekat sini. Dia akan tulis ini negatif A, ini adalah K maksimum kamu. Okay, ini adalah maksimum kamu. Alright, so berdasarkan graf ini, you are going to compare these two graph. You compare, awak akan tahu, oh my A is 0.2 unit dia meter. Dah dapat A. Kalau kamu tengok, that is the first question. The amplitude settle. Okay, next dia minta period. Betul tak? Next dia minta period. Okay, kalau kamu tengok dalam soalan dia hanya bagi mass of the object saja 2 kg. Seperti saya, dalam graf ini dia bagi 2 dekat sini, nilai 2 dekat sini. What does this 2 here refer? Ini adalah 2 joule. 2 joule. Maksudnya dia cakap your kinetic energy is equals to 2 joule. Dan ini adalah nilai yang paling maksimum you go. So the K maximum occur at where? Di mana berlakunya K maximum kamu? Zero displacement. Zero displacement. Maksudnya at X is equals to 0, your K is equals to 2 joule. Betul tak? Baca daripada graf. Kita baca daripada graf. So bila awak tengok dekat graf sini, paksi
Y kamu berada dekat 2 joule, paksi X kamu berada dekat kosong. Okay, so when your displacement is 0, your kinetic energy is 2 joule. Ataupun rasa susah, awak boleh tengok pilih titik ni juga. Awak boleh pilih titik ni. Your kinetic energy iaitu paksi Y kamu dekat sini, paksi Y kamu adalah kosong. Ini paksi Y kamu, paksi Y kamu kosong. Ini tempat dia kosong, ini tempat dia 2. So you are at 0 joule when your object touches the x-axis at 0.2. Okay, K sama dengan 0 joule bila X sama dengan 0.2 meter. Boleh guna mana-mana informasi, boleh guna. It's your wish. Awak boleh pilih yang ini ataupun yang ini. Ikutlah suka hati kamu. Dua-dua ini akan bantu kamu. Okay, macam mana dia akan bantu kamu adalah you go to the equation of kinetic energy. Equation of kinetic energy dia kata half m omega square a square minus x square. Ini adalah general equation of kinetic energy. Sekarang objektif kita apa adalah nak cari period sebenarnya. Boleh dapatkan period if you were to know your omega. Boleh dapat period kalau awak tahu omega dekat sini. So kena cari omega. Omega is equals to 2 pi over period. So kalau kamu tengok dalam equation K ini ada omega. And you, as you can see, awak dah tahu nilai K. You know your K is 2 joule, masukkan 2 joule. 2 joule ini berlaku bila? Bila X kamu ini kosong. So you have to read from the graph to substitute the value. Mass kamu dalam soalan dia kata 2. Omega yang kita nak cari. Maximum amplitude kita dah identify 0.2 meter square. X kamu sekarang kosong sebab at 2 joule your X is equals to 0. Tekan-tekan kalkulator dapatkan nilai omega. Dah dapat nilai omega boleh cari period. Settled. Kalau nak guna informasi ini pun boleh. Sama juga K sama dengan half m omega square a square minus x square. Cuma sekarang K kamu kosong. Ini akan jadi 0.2 square minus x kamu pun 0.2 square. Boleh dapatkan nilai omega juga. Sama saja. You should be able to gather information daripada graf ini. Kena pandai baca graf. Sebab tu saya kata kita kena alert, compare dia dengan general. Supaya kita tahu apa setiap nilai yang dia label kat situ membawa maksud. And then next dia kata maximum acceleration. Maximum acceleration adalah A max is equals to maximum acceleration will only occur when displacement kamu is maximum. Ini kita belajar waktu first tu kamu belajar terminologi tu, dia ada cakap pasal point of equilibrium, iaitu point of equilibrium adalah bila X sama dengan kosong. Dalam tu dia cakap X kosong akan berlaku bila V at maximum dan juga A at 0. Begitu juga bila kita terbalikkan dia, bila X is at maximum, maximum dekat sini adalah amplitude, V kamu akan jadi minimum iaitu 0, A kamu akan jadi maximum. Ataupun kita berbalik kepada graf. Waktu saya explain graf dalam nota kamu pun saya ada cakap analysis of graph, kita ada analyze, kita ada compare benda tu. So kita ada cakap dekat situ. A maximum hanya akan berlaku bila displacement kamu maximum juga. X is maximum. So general equation untuk A ada dua juga, iaitu negatif A omega square sin omega t. Ini satu. Yang kedua adalah A sama dengan negatif omega square X. Kita ada dua equation. Sama juga macam yang saya explain untuk velocity tadi. Kalau kita diberi informasi berkaitan T, you use this equation, the first one. If you are given any information on X to find A, you use the second equation. So sekarang to find A maximum, walaupun dia tak bagi dalam soalan, ini kena tahu. Macam dalam chapter 2 kita belajar release from rest. Rest kita tahu initial velocity kita kosong. Okay, ataupun dia kata at maximum height. Kita tahu at maximum height V kita sama dengan kosong. Ini semua benda-benda yang kita dah by now we boleh relate tu. Dia adalah hidden message. Begitu juga bila dia kata A maximum hanya akan berlaku bila displacement kamu maximum. Begitu juga kalau dia kata V maximum hanya akan berlaku bila X kamu kosong. So dia ada syarat-syarat tu. Ini awak kena know lah. So bila dia kata A maximum, you know
you have information on X where your X is actually sama dengan A. So akan guna negatif omega. Omega yang awak dapat tadi dekat sini, masukkan dekat sini, X kamu akan substitute dengan A. Tekan-tekan calculator, dapatlah jawapan. Are we all good? Please. Yes, Miss. Okay. Alright, I'll quickly go through question 13 juga. So dalam question 13 dia bagi mass. Itu je lah dia bagi. And then dia bagi graph. Dalam graph kamu ni, ini adalah graph of displacement versus time. Dan kalau kamu tengok, kamu ada one complete cycle dekat sini. Iaitu satu bentuk sign yang lengkap. Iaitu one complete cycle. Ini kita panggil one complete cycle. Kita dapat satu bentuk S ni. Okay. One complete cycle dekat sini. Dari segi paksi time dia, ini adalah period kamu. So from here saya tahu period saya adalah 0.8 second. Sebab tu saya cakap kita kena tahu how to compare dengan general graph. Dalam general graph awak akan ada sini period, sini maximum displacement in the opposite direction. So bila saya tengok saya dah tahu okay ini period 0.8 untuk satu complete cycle. Lepas tu ini adalah apa? 8 adalah amplitude saya, 8 cm. Soalan pertama, determine the amplitude, settle. Soalan kedua, calculate the angular frequency. Angular frequency adalah apa? Omega. Omega macam mana nak cari? 2 pi over T. T dah ada. Boleh dapat omega. Total energy, E. Half m omega square A square. M ada 0.2 dia bagi dalam soalan. Omega dah cari soalan B. Amplitude dah cari soalan A. Settle. Alright.